Alright. Nak kongsikan dengan sahabat-sahabat semua sedikit faedah lah kepada semua rakan-rakan FB saya, kepada sahabat-sahabat yang telah sudi berfriend FB dengan saya. So saya nak kongsikan dengan sahabat semua supaya anda semua mendapat manfaat. Okay, sementara rehat ni bagi masa lagi tinggal lagi 30 saat. Okay, teruskan ya, supaya menghargai dalam masa 30 saat saya cerita apakah nak bagi pada daripada anda semua dalam tentang zero cost marketing. Pertama sekali, anda perlu faham bahawa sasaran anda tu kena tepat. Mesti tahu cara yang betul untuk tahu siapakah target prospek yang betul-betul sesuai dengan produk awak untuk membantu menyelesaikan masalah. Habis masa. Okay, jumpa next. Sekian, terima kasih.